Merdeka! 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 Cak dah ambil gambar, cuk. Dah ambil gambar. Dia mesej kat dia. Nak dapat tip macam ni lah, cuk. Kena mesej dia. Okey, kak. Dah sangkut. Ya. Yeah. Sangkut, ya. Yeah. Cepat ambil. Nanti tak sedap. Assalamualaikum. Lepas tu tanda ni. Oi. Semua mari sini. Eh, kau touch. Mari sini. Developer. Kau pun mari sini. Cepat marilah. Berapa kali mau panggil luar? Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, cik. Selamat pagi, selamat pagi. Berada di Bukit Permata, cik. Nak ambil order ni. Job terbaru, first job lah ni. Betul, betul, betul. First job, RM5 hantar dekat-dekat boleh lah. Warung 7373 BP Bukit Permata, santai. Awak cakap ulang-ulang. Awak cakap ulang-ulang. Bila tu, cik. Aku dah lama tak ambil kat sini, cik. Bang, grab 997 dia. Oh. Letak ke tempat Shopee. Letak tempat Shopee. Okay, dia cok. Dah dapat dah. Dia letak ke tempat Shopee. Aduh, itu aku tanya. Kat grab kosong. Jangan marah lah. Apa jangan marah lah? Relax lah sikit. Apa relax sikit? Balik rumah. Apa balik rumah? Ayo. Ya, cok. Dia nak hantar dekat-dekat je, RM5. Boleh lah. Boleh untuk permulaan ni, okey lah. Eh. Cok, cok. Bye-bye. The next day. Five minutes later. Assalamualaikum, dah buat penghantaran je dekat Nusai Mara. Macam mana baca ni, Nur? Faisara. Sekarang dapat order dekat Damai Bistro, cu. Damai Bistro. Jom pergi ke Damai Bistro. Ni nak hantar dekat Selayang Baru. Selayang Baru. Okay, jom. Kawan-kawan semua, elok-elok dia jalan. Semoga banyak order. Semoga ditambahkan rezeki semua, eh. Pastikan kanan customer semua sampai dengan selamat. Okay? Bye-bye. Damai Bistro. Okay, assalamualaikum, cok. Dapat order baru, cok. Ni ha, cok. Dekat Cik Yana Pang Sampuri Amania. Tu Pang Sampuri Amania sebelah sana. Ah, sana sana. Lepas tu disuruh pergi dekat Amara Residen ni, dapat double order, disuruh hantar Samudra 1, bubur nasi belauk, Jalan Sinar Samudra 2. Lepas tu disuruh hantar dekat Urban 360 Jalan Makmur. Okay, cok. Jom jalan, cok. Jom. Kita jalan, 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 jalan.
tak siap lagi lah cuk. Biasa memang tak siap lah kat sini. Lambat gila. Eh, saya ada betul kah? Memang betul. Alright. Sekarang mamak jaga eh. Melayu. Ah, kat sini memang sidai punya tempat ni. Ha, pada apa ke? Ha. Set order 10 40 tu. Eh, boleh ya. Oh. Tak apa, kita check dulu masuk dalam. Nombor 554. 554 Grab. Grab ada bang? 554. 554. Oh, belum ya? Belum. Ini macam bodoh punya kerja, saya tak mau buat lah. Lambat lagi ya? 554. Tengok item dia apa item dia? Cuk, betul cuk, aku cakap ni dah dalam 15 minit aku dapat tapi tak siap-siap lagi. Ya banyak kriminal punya orang. Cakap saja, jangan bagi gap. Ha, aku tak tahu apa dia. Nanti aku tengok item dia apa yang dia order. Okay, cuk, kita tengok item dia. Cik Yana, item bihun goreng. Bihun goreng, aku rasa bihun goreng dah ada dah tadi. Negi goreng, roti canai 4, kari pap, bingka ubi, lempeng kelapa sambal bilis 3 pieces, lontong, nasi lemak. Oh ni banyak tu. Sebelah jalan Sinar Samudra, Taman Sinar Samudra. Okey, cik. Item no drinks. Ni bihun tadi aku dah nampak, tadi dah ada. Okey, cik, simpan dulu. Kita boleh smoke dululah. Okey, cik. Cik Yana memang sidai, cik. Betul. 1 hour later. Okey, cik, dah siap. Ada 10 item kat sini. Sekarang nak pergi ke Amarisiden, cik. Apa dah? Ambil kitu je kat belakang. Oh, ya. Yeah. Okey, cik. Okey, cik. Itu saja, cik. Jom pergi Amarisiden, eh. Bye-bye. Okay, assalamualaikum cuk. Ni Kak Nisma tadi ya. Kak Nisma Urban 360. Dia hantar mesej, dia cakap disuruh naik atas tapi security tak bagi. Awak cakap ulang-ulang. Jadi security kata kalau saya bagi nanti ada kamera, nanti saya kena marah. Baik, awak letak sini dan ambil gambar hantar ke dia, bagi tahu dia kakak kena ambil sini sendiri, turun ke bawah. Kalau sakit nanti security yang hantar. Contohnya macam kakak sakit tak boleh turun, security yang hantar ke atas. Betul. Okey, ini saja sebab Google call banyak kali tak dapat. 3 kali call tak dapat angkat dah dia. Memang tak angkat lah, mungkin tidur ke macam tu. Sekarang dah nak tengah hari, takkan dah tidur lagi. Dah pukul 12 lah. Oh my god. Pukul 12 maksud dah tengah hari lah. Okey, cari job baru. Jom. Cari job baru. Bye. 1 week later. Assalamualaikum cuk. Boleh lepas solat kat sini cuk ya. Lepas solat kat sini dapat order dekat Engkepok Pak Janggus 2, nak hantar ke Setapak 1 dengan Jalan Prima Sungai 3/1. Kat mana ni? Mungkin bersebelahan dengan Setapak lah tu. Tak pastilah eh. Apa-apa pun, jom kita pergi Engkepok Pak Janggus. Jom. 1 minute later. Cuk, dah buat penghantaran pertama dekat Anis Fariha. Okey, kita setelkan. Okey, ni Dahlia Apartment. Dahlia Apartment Blok 6 Jalan Rampai Niaga. Jom ke sana cuk.
few moments later. Okey cuk, dah sampai dekat Dahlia Apartment Taman Sri Rampai cuk eh. Taman Sri Rampai, Taman Sri Rampai. Mana lift? Sini cuk. Jadi ini post box. Peti pos. Tingkat 8. Mantap. Bismillah. Kucuk ni disuruh sangkut dekat grill. Dia mesej kat sini. Yang ikat yang makanan tu kat grill nanti. Hati-hati ya. Nampak ni tak apa. Kucuk depan ni. Siap dah ambil gambar cuk. Dah ambil gambar. Kita mesej kat dia. Nak dapat tip macam ni lah cuk. Kena mesej dia. Okey kak. Dah letak. Ya. Yeah. Dah sangkut. Ya. Yeah. Sangkut ya. Yeah. Cepat ambil. Nanti tak sedap. Yalah cuk, tak sedap. Okey. Selamat makan. Selamat makan. Okay. Lepas tu tanda ni. Assalamualaikum. Okay, cik. Cik eh. Kita settlekan. Okay, cik. Itu saja. Bye.